Pengangkutan rail dan bas penting khususnya buat masyarakat bandar. Menerusi prasarana, inisiatif bas pas bulanan My50 diteruskan untuk manfaat hampir 180,000 pengguna. Menteri Pengangkutan Anthony Luke berkata inisiatif berkenaan akan diperluas ke seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak. Ia termasuk program transformasi perkhidmatan bas henti-henti SBST. Inisiatif ini juga akan dipanjangkan ke tempat-tempat lain di seluruh negara. Bermula dengan satu projek perintis untuk perkhidmatan ataupun inisiatif pas perjalanan tanpa had untuk perkhidmatan bas di Johor Bahru, di mana sekarang ini pengguna-pengguna ataupun penumpang-penumpang MyBus Johor bermula bulan April nanti akan dapat juga melanggan pas bulanan ini sebanyak RM50. Mereka boleh menggunakan bas tanpa had. Malah untuk Kementerian Pengangkutan, kita juga akan mensyaratkan ini sebagai salah satu inisiatif yang mesti dilaksanakan oleh semua pengendali di bawah skim SBST ataupun program Stage Bus Service Transformation SBST, iaitu untuk perkhidmatan MyBus di seluruh negara yang akan kita laksanakan satu persatu. Dan program SBST ini akan dilanjutkan ke Melaka, Kuching dan Kota Kinabalu. Tiga bandaraya ini akan mendapat program ataupun inisiatif MyBus ini bermula tahun ini.